Amalan perbankan dan kewangan Islam sedia ada perlu mempunyai anjakan bagi memastikan ia terus kekal, relevan dan selari dengan peredaran zaman. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata terdapat beberapa aspek yang perlu dinilai kembali dalam usaha memastikan hala tuju pelaksanaan dan amalan kewangan Islam benar-benar dapat menyumbang kepada sosioekonomi yang mampan dan berasaskan manusiawi. Beliau berkata masih banyak usaha yang perlu dilaksana meskipun pelbagai yang telah dicapai oleh sarjana ekonomi Islam di seluruh dunia dalam membangunkan ekonomi Islam sepanjang 5 dekad ini. Over the last 30 years or so, Islamic economics was promoted as holistic development agenda has been separated from the advances in Islamic banking and finance. The rich ethical Islamic economic ideas and concepts became marooned in the hallowed halls academia and talk fest, while an overly fixed-centric, that's to say, narrow and legalistic oriented approach in Islamic banking and finance prevail in commerce and industry. Pada masa sama, beliau menggesa para ilmuwan termasuk pengamal industri dan pembuat dasar untuk saling bekerjasama serta meluaskan idea demi kemajuan ekonomi Malaysia selain dalam kalangan negara Islam dan bukan negara Islam. Datuk Sri Anwar berkata demikian ketika menyampaikan ucap tama Persidangan Antarabangsa Ekonomi dan Kewangan Islam ICIEF kali ke-15 di Ibu Negara. Persidangan yang berlangsung selama 3 hari bermula hari ini sehingga 22 Februari memberi tumpuan terhadap strategi dan langkah ke hadapan membangunkan ekonomi dan kewangan Islam secara lebih mampan, bersepadu dan manusiawi. Ia disertai kira-kira 500 peserta dalam dan luar negara, antaranya Pakistan, Arab Saudi, United Kingdom, Maghribi, Turki, Nigeria dan negara jiran Indonesia.